gas. Tuh, udonya udah bolak-balik. Gas. Lasayan, udonya udah bolak-balik. Gas. Tuh, udonya lagi makan di atas ya. Ini ada bawal nih. Gas. Tuh. Kasih roti. Udo. Udonya udah timbul, guys. Nih. Sinar mas. Lasayan. Bu. Mantap lasayan. Gas. Nih. Lasayan ya, gede-gede. Tuh, holsim. Kade holsim. Udah siap dipanen tuh. Kelasayan. Udonya tuh datang tuh, udo. Udo. Mantap. Holsim, guys. Tiga roda holsim. Udonya di bawah. Tuh udonya nih. Menyampah pokoknya, menyampah.